Nama saya Sazali bin Ismail, nomor kad matriks DI22593. Dalam bab ini, saya akan menerangkan pengertian dan cara nuzul Al-Quran. Pengertian nuzul Al-Quran dari segi istilah membawa maksud turun dari tempat yang tinggi sebagai simbolik bahawa kemuliaan dan ketinggian kitab Al-Quran. Manakala pengertian nuzul Al-Quran dari segi bahasa bermaksud penurunan dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia dan dari langit dunia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan malaikat Jibril dan mengambil masa lebih kurang 23 tahun. Seterusnya saya akan menerangkan tentang cara nuzul Al-Quran diturunkan. Terdapat dua cara nuzul Al-Quran. Yang pertama ialah nuzul jumlatan yang bermaksud penurunan secara sekaligus. Dan yang kedua ialah nuzul munajjaman yang bermaksud penurunan secara beransur-ansur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Fazira binti Fasil Haku yang memegang nomor matriks DI22564. Baiklah, tadi kita telah mendengar sahabat saya menjelaskan tentang pengertian nuzul Al-Quran. Maka sekarang saya akan menjelaskan tentang cara nuzul Al-Quran. Cara nuzul Al-Quran ini terbahagi kepada dua, yaitu cara nuzul jumlatan dan juga cara nuzul munajjaman. Tapi saya hanya akan menerangkan tentang cara nuzul jumlatan dan cara nuzul munajjaman akan diterangkan oleh sahabat saya nanti. Cara nuzul jumlatan ini ialah penurunan Al-Quran secara sekaligus. Penurunan Al-Quran secara sekaligus ini terbahagi kepada dua tahap, yaitu tahap yang pertama, penurunan Al-Quran daripada Allah ke Lauh Mahfuz, yaitu di mana tempat terkumpulnya segala ketentuan ataupun ketetapan Allah untuk semua makhluknya. Hal ini terbukti daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Buruj ayat 21 dan 22, yaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bal huwa Qur'anun Majid fi lauhim mahfuz. Maksudnya, sebenarnya apa yang engkau sampaikan kepada mereka bukanlah syair ataupun sihir, bahkan ialah Al-Quran yang tertinggi kemuliaannya, lagi terpelihara dengan sebaik-baiknya pada Lauh Mahfuz. Dalam menafsirkan ayat ini, Imam Al-Qurtubi dan juga Al-Tabari menyatakan bahawa Lauh Mahfuz di sisi Allah dan dipelihara daripada syaitan untuk sampai kepadanya. Ahli tafsir tidak menemui dalil berkaitan hal ini, maka mereka tidak dapat menentukan kedudukan, keadaan, ataupun berapa lama dan juga bila bermulanya Al-Quran di Lauh Mahfuz. Tahap yang kedua pula ialah penurunan Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah ataupun langit dunia. Hal ini dijelaskan dalam firman-firman Allah, antaranya yang pertama surah Al-Qad ayat 1, yang kedua surah Ad-Dukhan ayat 3 dan juga surah Al-Baqarah ayat 185. Ketiga ayat itu adalah menerangkan tentang cara penurunan Al-Quran, yaitu pada malam Lailatul Qadar pada bulan Ramadan dan juga diturunkan kepada Nabi lebih kurang selama 23 tahun. Dari surah yang pertama yaitu surah Al-Qad berbunyi seperti ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Okey. Maksudnya, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Imam Al-Qurtubi menyatakan bahawa ayat ini telah disepakati oleh para ulama dan tiada khilaf bahawa penurunan yang dimaksudkan ini adalah daripada Lauh Mahfuz ke langit dunia pada malam Lailatul Qadar. Sekian, itu sahaja daripada saya. Seterusnya akan dijelaskan oleh sahabat saya.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Junaina binti Rosli dari kelas 2D. Hari ini saya akan berkongsi tentang apakah pendapat ulama tentang nuzul Al-Quran. Terdapat 3 pendapat, yaitu yang pertama, pendapat Ibnu Abbas dan majoriti ulama, yaitu penurunan tahap ini berlaku sekaligus ke Baitul Izzah pada malam yang diberkati dan malam kemuliaan, malam Al-Qadar di dalam bulan Ramadan. Kemudian, Al-Quran diturunkan secara berperingkat-peringkat. Apa yang dimaksudkan dengan penurunan di dalam ketiga-tiga ayat tersebut di atas ialah permulaan turunnya wahyu kepada Nabi pada malam Al-Qadar di bulan Ramadan. Kemudian Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur selama lebih kurang 23 tahun. Menurut pendapat Asy-Sya'bi pula menunjukkan penurunan Al-Quran dalam satu bentuk sahaja, yaitu berperingkat-peringkat kepada Rasulullah berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 106. Terusnya pendapat yang terakhir ialah ijtihad ulama tafsir. Mereka berpendapat penurunan Al-Quran ke langit dunia selama 23 malam Al-Qadar. Lantaran itu, setiap malam Al-Qadar itu Allah tentukan Al-Quran yang akan diturunkan kepada Nabi. Kesimpulan daripada ketiga-tiga pendapat ini ialah pendapat yang paling kukuh adalah pendapat yang dikemukakan oleh Ibnu Abbas, yaitu Al-Quran diturunkan secara sekaligus pada malam Al-Qadar ke Baitul Izzah di langit dunia, kemudian secara berperingkat-peringkat kepada Rasulullah selama lebih kurang 23 tahun. Seterusnya akan diteruskan oleh sahabat saya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Razzi bin Abdullah, memegang nombor matriks DI22557. Hari ini saya akan menjelaskan hikmah penurunan Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah. Hikmah penurunan Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah yang pertama ialah membezakan Al-Quran dengan kitab samawi yang lain. Hikmah yang kedua, menunjukkan dan membuktikan keunggulan dan ketinggian Al-Quran dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang ketiga, memuliakan manusia atau Bani Adam pada pandangan malaikat. Dan hikmah yang keempat ialah supaya manusia mengambil pelajaran. Seterusnya kita beralih kepada penurunan Al-Quran secara beransur-ansur. Dalilnya dapat kita lihat pada surah Al-Isra ayat 106 yang berbunyi, وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا. Penurunan Al-Quran pada tahap ini secara beransur-ansur bermula pada 17 Ramadan 610 Masihi sehingga kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan bin Usman, nomor metrik DI22559. Dalam bagian saya akan menerangkan tentang Nuzul Munajjaman. Nuzul Munajjaman ini ialah penurunan Al-Quran secara beransur-ansur. Beransur-ansur dalam konteks ini ialah dari 17 Ramadan 610 Masihi di Gua Hira sehingga waktu Nabi Muhammad wafat. Jadi tempo 17 Ramadan sehingga Nabi wafat ni memang satu tempo yang lama lah penurunan Al-Quran secara beransur-ansur ni. Jadi tempo masa Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur ni ada 4 pendapat tentang dia punya tempo masa. So pendapat yang pertama, setengah ulama mengatakan Al-Quran yang diturunkan secara beransur-ansur kepada Nabi Muhammad dia mengambil masa 20 tahun. Yang pendapat yang kedua, menurut Al-Khudari,
di dalam kitab karangannya Tarikh At-Tashri'. Al-Quran diturunkan secara munajjaman selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari secara tepat, yaitu bermula 17 Ramadan tahun ke-41 Nabi dilahirkan sehingga wahyu terakhir Nabi, yaitu 9 Zulhijjah tahun 10 Hijrah. Oke, selepas itu pendapat ketiga pula mengatakan ia mengambil masa selama 23 tahun. Ada juga pendapat, yaitu pendapat yang keempat, dia mengatakan yang Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur ini mengambil masa selama 25 tahun. Sebab banyak pendapat tadi, yaitu 4 pendapat tentang tempo penurunan Al-Quran secara beransur-ansur ini disebabkan perbezaan dalam menentukan tempo masa Nabi tinggal di Mekah setelah dibangkit menjadi Rasul. Dorang keliru sama ada berapa lama Nabi tinggal di Madinah, sama ada 13 tahun, 10 tahun, ataupun 15 tahun. Jadi lepas begitu, semua ulama sepakat mengatakan Nabi menetap di Madinah selepas hijrah, yaitu selama 10 tahun. Dan menurut hadis riwayat Al-Bukhari juga daripada Ibnu Abbas, katanya yang bermaksud Rasulullah telah dibangkitkan menjadi Rasul dalam usia 40 tahun. Baginda menetap di Mekah selama 13 tahun dan berhijrah kemudian menetap di Madinah selama 10 tahun serta wafat dalam usia 63 tahun. Jadi kesimpulan yang saya dapat dari penurunan munajjaman ini, daripada 4 pendapat tadi, pendapat yang kedua ialah pendapat yang paling tepat, yaitu Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur dalam tempo masa 22 tahun, 2 bulan, dan 22 hari secara tepat. Oke, itu saja daripada saya. Saya teruskan dengan rakan saya yang lain, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya Al-Samit bin Kaman dengan nomor metrik di I22520 dari kelas 2D pelajar semester 2. Dan insyaAllah tajuk yang akan saya bentangkan ialah hikmah penurunan Al-Quran secara beransur-ansur. Jadi tajuk ini memang menerangkan hikmah penurunan secara beransur-ansur. Terus kepada isi, Al-Quran ini diturunkan secara beransur-ansur, hikmahnya dapat kita bahagikan kepada beberapa. Antaranya yang pertama ialah, seperti mana yang kita tahu, sebelum kitab Al-Quran, terdapat kitab Zabur, Taurat, dan Injil. Jadi, kitab yang terdahulu ini diturunkan secara sekaligus, dan manakala kitab Al-Quran adalah diturunkan secara beransur-ansur. Jadi apa yang ingin disampaikan di situ? Hikmah penurunan Al-Quran secara beransur-ansur ini dapat membezakan antara kitab Al-Quran dan kitab-kitab yang terdahulu. Itu yang pertama. Hikmah yang pertama. Dan hikmah yang kedua pula ialah hikmah penurunan Al-Quran secara beransur-ansur ini ialah adalah supaya Nabi Muhammad SAW sentiasa merasa gembira dan hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Buktinya dapat kita lihat dalam surah Al-Furqan ayat 32, yang mana mafhum bagi ayat ini ialah kadangkala kepedihan baginda dan umat Islam itu diobati dengan kisah nabi-nabi terdahulu agar baginda mengambil hikmah dari kegigihan mereka. Jadi dari ayat ini dapat kita tahu bahwa tatkala Nabi Muhammad SAW merasa sangat terbeban dengan ujian yang diberikan, Nabi Muhammad SAW diobati rasa kepedihan itu dengan kisah-kisah Nabi terdahulu. Ini antara hikmah yang kedua yang dapat kita tahu. Kemudian hikmah yang ketiga ialah hikmah penurunan Al-Quran secara beransur-ansur ini
adalah sebagai tanda kasih sayang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa kita boleh kata ia sebagai tanda kasih sayang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kita tahu yang Al-Quran itu diturunkan, kita tahu yang Al-Quran itu adalah wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Al-Quran itu seperti mana yang kita tahu mempunyai mukjizat yang sangat besar, sehingga kan dikatakan bahwa mukjizat Al-Quran ini apabila diturunkan kepada gunung, niscaya gunung itu akan hancur. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran dengan keagungan yang besar itu kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana dapat kita simpulkan ini adalah sebagai tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu antara beberapa hikmah yang dapat kita tahu, 1, 2, 3. Kemudian hikmah yang keempat adalah sebagai tanda, bukan sebagai tanda. Hikmah yang keempat adalah supaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam merasa sentiasa dihampiri oleh malaikat Jibril. Ini karena penurunan Al-Quran secara beransur-ansur itu adalah melalui perantaraan Jibril. Jadi yang membuatkan malaikat Jibril sentiasa mendatangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita dapat paham bahwa melalui penurunan beransur-ansur ini, malaikat Jibril selalu menjenguk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menyampaikan wahyu-wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya rasa sekadar itu dulu. Sebenarnya terdapat banyak lagi lah hikmah-hikmah daripada penurunan Al-Quran secara beransur-ansur ini. Tapi saya rasa sekadar itu dulu yang apa yang saya dapat sampaikan. InsyaAllah. Terima kasih.